Okey, soalan ketiga. Cari nilai N. Okey, soalan A. Cari nilai ataupun nilai bagi digit 7 di dalam nombor 30741 asas 8 ialah 7.80N. So, diminta kita cari nilai N. So, macam mana nak buat? Senang saja. 30741 asas 8. Ni position dia 0, 1, 2, 3, 4 dan dia highlightkan pada nombor 7. So apa yang sepatutnya? 7 darab 8 kuasa 2. Sepatutnya begitu. Tapi dia bagi kat sini 7 darab 8 kuasa N. Jadi berapakah N ni? Adalah 2. Begitu. N sama dengan 2. Okey, soalan B. Diberi bahawa 20407 asas 8 sama dengan 2 darab 804 tambah 4 darab N tambah 7. Cari nilai N. Okey, so kita tukarkan 20407 asas 8 menjadi 2 darab atau sebelum tu 0, 1, 2, 3, 4, 2 darab 8 kuasa 4, 0 tu tak payah, 4 darab 8 kuasa 2, 7 darab 8 kuasa 1. Kuasa 0, sorry. Lepas tu, dia samakan dengan 2 darab 8 kuasa 4, tambah 4 darab N, tambah 7. Okay, sebenarnya, soalan ni minta kita cari N kan? So, kuasa tak? 4 darab N, bersama dengan siapa kat sini? Adalah 4 darab 8 kuasa 2. 2 darab 8 kuasa 4, ini yang ni 2 darab 8 kuasa 4 kan? Jadi, cancel lah ini. Ha, jadi 4 darab N bersamaan dengan 4 darab 8 kuasa 2. Ha, 7 ni bersamaan dengan ni. Jadi apakah nilai N ni? Adakah 2? Bukan 2 kan? Dia adalah 8 kuasa 2. Nampak tak? N ni adalah 8 kuasa 2 semua sekali. Kalau jawab 2 salah eh, dia mesti N adalah, N ni adalah semua ni. Maksudnya 8 kuasa 2 lah. Ha, jangan jawab 8 kuasa 2. Jawablah 64. Sebab bila minta nilai 8 kuasa 2 kan boleh, boleh kira lagi kan. So jawab 64 lah. Macam dalam dalam kelas cikgu selalu beri contoh. Siapa yang jawab 8 kuasa 2 ni seolah-olah bila orang tanya awak ada berapa ringgit, saya ada 8 kuasa 2 ringgit. Jawablah 64, jangan jawab 8 kuasa 2 kan. Begitulah keadaannya. So bila minta nilai, kalau benda tu boleh kira lagi, so kira lah. Jangan biarkan benda yang tergantung macam ni. Okay, boleh eh. So inilah jawapannya. Okey, untuk soalan muka satu belah, muka surat 4, soalan berbaki lagi 2 lagi tu eh. Ni buat sendiri. Soalan C, soalan D. Okey, selamat mencuba.